Timbus si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua yang sedang menonton di Facebook Live Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia, JPS pada pagi ini untuk mendengarkan pembincangan dengan topik yang sangat menarik iaitu hakisan pantai. Bertahan atau biarkan sahaja dan apakah solusinya? Semua itu kita akan bincangkan dalam pentas webinar kita pada pagi ini. Terlebih dahulu bagi pihak bahagian pengurusan Zon Pantai JPS Malaysia, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Kerja Raya Malaysia bersama-sama Kementerian Kerja Raya Malaysia selaku penganjur bina kita pada pagi ini sempena sambutan Hari Profesyen Teknikal Negara 2021 yang diadakan secara maya di platform Zoom dan Facebook Live. Seterusnya, memberi peluang kepada kami untuk berkongsi ilmu dan pengalaman di pejabat kami dalam pentas webinar kita pada pagi ini. Saya, Nojulaika binti Jamaluddin, bertugas sebagai penolong juga di bahagian pengurusan Zon Pantai, Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia telah diberi tugas sebagai moderator webinar pada pagi ini. Jadi kepada anda semua yang sedang menonton live ini Bolehlah copy dan share sebanyak mungkin Bagi menarik lebih ramai lagi peserta Untuk melihat komen-komen kita pada hari ini Kerana ianya dapat memberi manfaat kepada kita semua Hari ini insyaAllah kita akan bersama-sama Dengan dua orang ahli panel kita Yang tentunya sangat berpengalaman Untuk mengupas topik webinar kita pada pagi ini Izinkan saya berpandu sedikit sebelum memperkenalkan ahli panel kita yang pertama. Limau manis dimakan manis, manis sekali rasa isinya. Dilihat manis, dipandang manis, manis sekali hati budinya. Itulah dia Tuan Haji Zainal Fikri bin Haji Daud yang sekarang ini merupakan pengarah bahagian pengurusan Zon Pantai JPS Malaysia dan saya kongsikan sedikit latar belakang beliau. Sebelum ini, beliau adalah pengarah operasi Smart Tunnel dan pejabat lembangan Sungai Muda. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai timbalan pengarah di Jabatan Pengairan dan Saliran Negeri Kedah. Tuan Haji Zana Fikri merupakan alumni UTM SKA tahun 1981 dan 1986 dan telah berkhidmat lebih 30 tahun sebagai jurutera di Jabatan Perairan dan Persaliran Malaysia. Tuan Haji Zainal Fikri juga merupakan lead auditor untuk ISO 9000 dan OHSAS 18000 serta merupakan panel jawatankuasa kuasa standard JPS Malaysia. Apa khabar Tuan Haji Zainal Fikri? Baik-baik. Puan Zulaikah, terima kasih atas pengenalan tersebut. Alhamdulillah. Seterusnya, saya perkenalkan seorang lagi ahli panel kita pada pagi ini. Ingin rasa memakan kari-kari cendawan batang keladi, girang rasa tidak terperi bertemu tuan yang baik budi. Perkenalkan panel kita yang kedua iaitu Saudara Muhammad Khairul Sabir bin Abdullah yang sekarang ini merupakan ketua penolong pengarah juga selaku ketua unit kawalan hakisan pantai di bahagian pengurusan zon pantai JPS Malaysia sejak tahun 2014. Beliau telah mula berkhidmat di Jabatan Perairan dan Sairan sejak Disember 2006 dan penempatan pertama beliau di pejabat projek rancangan tempatan banjir lembah Sungai Kelang dan kemudian ditempatkan di bahagian pembangunan modal insan. Sebelum beliau dilantik berkhidmat di Jabatan Kerajaan, beliau juga pernah bekerja di firma Perunding Angkasa, Consulting Services Sendirian Berhad, Coastal dan Offshore Engineering Institute serta syarikat pembinaan dalam tempoh 1999 hingga November 2006 Dan beliau juga merupakan Serim Certified Lead Auditor untuk OSAS 18001 Apa khabar saudara Muhammad Karusarbi? Khabar baik Puan Moderator, terima kasih atas pengalaman tersebut Alhamdulillah, baiklah kalau kita tengok masalah hakisan pantai di semenanjung ini semakin berterusan. Biarpun pelbagai usaha yang membabitkan perbelanjaan jutaan ringgit sudah diambil oleh pihak berkuasa untuk membendungnya. Dan kalau kita lihat setiap tahun terdapat beberapa meter kawasan pantai yang akan terhakis ke dalam laut. Jadi semua ini kita akan kupaskan dalam topik hakisan pantai pada pagi ini bersama-sama dengan dua orang ahli panel kita yang nampaknya sudah tidak sabar ya untuk membincangkan topik ini. Jadi dipersilakan panel kita yang pertama Tuan Haji Zainal Fikri dipersilakan. Eh, hey, terima kasih Puan Moderator, Puan Julaika ataupun nama nama manja di pejabat Puan Ju. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang dihormati semua para pendengar terutama Datuk Ketua Pengarah JP Malaysia uh, Datuk Engineer Rohi Azali dan juga uh, kalau ada bersama kita hari ini Datuk Seri KPJKR yang merupakan orang kuat untuk uh, sambutan Hari Profesion Teknikal Negara. Jadi sebelum uh, saya Uh, mengupas dengan lebih lanjut berkenaan dengan hakisan pantai bertahan atau biarkan apakah solusinya saya nak uh, mengucapkan uh, setinggi tinggi penghargaan kepada urus dia, Ari Profession uh, Teknik Negara 2021 dengan moto menggerakkan negara melangkaui inspirasi yang terus memberi peluang kepada JPS tahun lepas pun bagi peluang tahun ini pun bagi peluang dan insya Allah saya rasa kita sebagai uh, warga ataupun uh, apa ni, uh, orang teknikal negara ini kena berbangga. Kitalah uh, tulang belakang negara. Kitalah yang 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 menggelembing menggemilang tenaga untuk kita sama-sama membangun negara. Jadi uh, alhamdulillah pihak kerajaan telah bersetuju dengan apa cadangan JKR saya rasa untuk mengadakan satu hari khas hari khas untuk kita apa ni menyambut hari ini. Saya berasal dari Kelantan. So kalau ada ter ter tergelecoh ayat-ayat <tuh> tu saya mohon maaf lah. Uh, so saya puan moderator tadi ada memulakan dengan uh, serangkap pantun dua rangkap sebenarnya khas satu untuk saya satu untuk Masih Sabri. Jadi saya pun nak apa ni uh, memulakan apa ni uh, discussion kita pagi ini dengan serangkap pantun juga berkenaan dengan ombak rumah kecil tiang seribu, rumah be rumah besar tiang selamba kecil-kecil kita ditimbang ibu sudah besar di lambung ombak itu adalah uh, satu gambaran bahawa ombak ini merupakan suatu tenaga satu force yang memang kuat dan memang uh, sangat apa ni uh, berpotensi untuk uh, mem membuat menjadikan hakisan dan bila berlaku hakisan pantai banyaklah yang apa ni yang, yang perlu dilakukan kajian perancangan dan pembinaan supaya apa ni hakisan pantai itu dapat dikawal saya nak berkongsi dengan para pendengar untuk maklumanlah untuk rancangan Malaysia ke-12 ni Kerajaan Malaysia memperuntukkan kepada JPM Malaysia hampir 500 juta untuk kami untuk bahagian perusahaan zon pantai ni berfikir, merancang macam mana kita nak menangani hati pantai Benda-benda ni akan saya dan Encik Sabri bincangkan. Dalam tahun 2021 ini sahaja, kita telah belanjakan hampir 50 juta untuk apa ni menangani pelbagai isu berkenaan hakisan pantai. Jadi saya mula-mula terlibat dengan hakisan pantai ini sekitar tahun 90-an. Saya di JPS Kelantan pada masa itu dan pada masa tu saya rasa ramai lah kalau orang yang sezaman dengan saya tahu cerita Hakis Sam Pantai Sabak di kota Kalang Kata sebuah Kota Baru. So Hakis Pantai ni menyebabkan beberapa kampung hilang dan khazanah-khazanah uh, yang bersejarah di sekitar pantai uh, seperti Tugu uh, tentera British uh, semasa mempertahankan Kota Baru uh, apa ni serangan Jepun dalam perang uh, apa ni dalam perang dunia kedua dulu semuanya terhakis. Itulah kesan daripada hakisan pantai ini sangat sangat besar. So mungkin kita boleh teruskan. Okey, okay. so hal yang tujuh JPS dalam kita membuat apa ni apa apa kerja lah termasuk pengurusan banjir dan sebagainya adalah empat konsep utamalah iaitu untuk mencapai keseimbangan di antara sosioekonomi, dan alam sekitar selaras dengan matlamat yang telah ditetapkan dalam menyokong SDG 14, eh, Sustainable Development Goal uh, Life Below Water. So pendekatan kita kita yang pertama sekali kita building with nature. Maknanya kita ikut nature, kita ikut alam sekitar. Eh. Jadi kita tidak melawan arus. Maknanya kita ikut uh, alam sekitar. So kita akan buat kajian, kita akan buat perancangan supaya semua pembangunan yang dilakukan itu adalah Uh, bersesuaian dengan alam sekitar. Yang kedua kita nak bring back the beaches. Huh? So kalau di Selangor kita tengok sekarang hakisan kuat di Morit. Uh, di Pahang kita tengok di Pantai Nenasi. So sekarang ni uh, di Telipok dekat warung Pak Nong tu uh, pun sedang sekarang kita bring back the beaches. So kita kembalikan apa ni pantai tadi supaya Uh, apa ni uh, generasi sekarang dapat menikmati apa yang saya dulu saya 50 tahun dulu menikmati macam mana pantai sabak tu dulu kita sejauh mata memandang kita tengok uh, pantai tapi sekarang dah tak ada tapi kita cubalah JPS uh, dan bahagian pengurusan zon pantai akan berusaha untuk kita bring back the beaches dan create, kita juga akan membuat pembinaan yang uh, creating for resilience yang ada ketahanan Ha, supaya binaan-binaan kita itu betul-betul resilientlah untuk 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 menangani uh, force daripada ombak ni dan kita juga akan design yang merancang supaya uh, perancangan kita tu make room for water maknanya ada ruang untuk water kita tak sebab water ni air ni the dynamic so dia nak ruang-ruang untuk dia so kita kena rancang supaya ada ruang khas untuk air ni dan sebagainya okey kita teruskan apa ya So uh, JPS telah membuat kajian lah dari dulu lagi lah. Uh, so uh, di, di Malaysia ni kita boleh uh, bahagikan uh, poni uh, uh, tiga kategori lah pantai uh, uh, berpasir lah yang paling besar yang warna kuning tu kalau tonton tak betul okay uh, berpasir dan kita ada mak berseluk dan ada juga yang berbatu lah sedikit. So kalau daripada kajian kita kita dapati 76% di Sarawak adalah pantai berpasir dan berlumpur. Sabah 45, 45, 46% pantai berpasir dan berlumpur. Dan di Semenanjung Malaysia 72% adalah pantai berlumpur. Jadi berpasir 91% di timur Semenanjung Malaysia. Jadi kalau untuk rekreasi ini kita lebih sesuai pantai-pantai berpasir lah so kita tengok uh, di pantai timur kelantan terengganu pahang serating dan sebagainya adalah pantai berpasir dan dan sangat uh, merupakan satu khazanah lah untuk kita sama-sama mempertahankan. Okey kita teruskan. Okey. Uh, so kita di zon pantai, zoom pantai ni adalah satu kawasan yang sangat dinamik ya. Dia dia sentiasa bergerak dan kita kita perlu merancang dengan baik, kita perlu mendapatkan data-data yang terbaik sebab dia adalah satu kaitan yang kompleks. Dia adalah interaksi antara angin, ombak dan arus pasang surut. So kalau kita dapati 4 hingga 7 bulan November baru ini, kita mengalami fenomena air pasang besar seluruh terutama di pantai barat dan beberapa tempat telah uh, uh, apa ni dilanda banjir pantai dan daripada rekod JPA ada juga tempat-tempat yang apa ni uh, yang baru yang sebelum ni tidak ada dalam rekod kita ada lagi so uh, pihak GPS akan lebih proaktif dan akan membuat kajian lah so antara langkah penyelesaian kepada masalah bersifat sifat site spesifik lah kita akan buat kajian spesifik kita akan kena pasti punca dan dari punca tu kita akan Poin ni me, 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 menggunakan keadaan yang sesuai lah untuk kita menangani masalah tersebut dan impak untuk setiap option penyelesaian itu. So daripada penyelesaian itu dia ada dia ada impak dia. So untuk setiap perancangan yang dilaksanakan oleh JPS khususnya bahagian perusahaan zon pantai kita akan tengok impak termasuk kepada flora dan fauna. So dalam kajian kita itu. Kita akan meliputi kesan kepada manusia, kesan kepada flora fauna dan insyaAllah kita akan memperkenalkan mitigasi mitigasi yang sesuai supaya keadaan itu tidak sebagaimana yang disebut tadi, option kita itu, kita akan mengikut nature. So uh, itulah, maknanya bukan suatu uh, benda yang mudahlah dalam kita menangani untuk kita menangani masalah hakisan. Okey, kita teruskan. So, uh, zoom pantai ni kalau kita tengok di slide, lambat bergerak di sana. Okay. Tak bergerak. Eh? So, kita akan dapatilah dia ada coastline, dia ada apa ni, uh, kawasan laut, kawasan berm dan storm burn untuk untuk kawalan hapisan ke pantai. Kawasan di mana proses daratan dan lautan berintegrasi, penghubung antara darat dan laut digambarkan sebagai bahagian daratan yang terjejas oleh jaraknya dengan laut dan bahagian laut yang dipengaruhi oleh jaraknya dengan darat. So klasifikasi kawasan pantai kita ada back shore, foreshore, nearshore dan offshore lah. Benda-benda ni akan akan kita gunakan sepanjang apa ni uh, discussion kita ni sepanjang webinar kita ini. Okey, kita teruskan. So kita dapati banyaklah laporan-laporan dalam media masa, media sosial, media sosial lagi menariklah dengan video dan sebagainya. Kejadian kaya hakisan pantai di seluruh negara. Dan rekod-rekod ni memanglah ada dengan JPS, dengan bahagian pengurusan zon pantai. Dan kita akan menangani secara holistik. Secara, kita akan terangkan lah lepas ni secara, ini secara lembut dan secara hard untuk kita tengok kesesuaian tempat yang kita akan tangani masalah-masalah uh, tersebut. Okay, next. Ya, itulah uh, sedikit uh, latar belakang bahagian uh, pengurusan zon pantai di mana ianya menyediakan hikmat-hikmat uh, uh, kepakaran dalam pembangunan zon pantai di Malaysia. Baiklah, saya pasti ramai yang ingin tahu apakah yang dimaksudkan dengan topik obina kita pada pagi ini. Jadi, um, bolehkah saudara Khairul Sabri untuk menerangkan uh, definisi hakisan pantai ini? Dipersilakan. Baik, terima kasih uh, puan moderator, Ponju. Okay, basically, um, hakisan pantai ini adalah hakisan keadaan pantai yang merujuk kepada penghausan ataupun pengikiran dan juga uh, pemindahan bahan di kawasan pinggir pantai oleh ejen-ejen -agen. hakisan seperti mana yang dimaklumkan oleh Tuan, Tuan Haji tadi iaitu ombak, arus dan juga pasang surut lah. So basically itu yang ditarifkan secara secara apa ni secara ilmiahnya. So kalau secara secara apa ni sebagai layman yang kita boleh merujuk kepada uh, pengunduran garis pantai sedia ada Uh, ke belakang lah. Uh, maksudnya kalau kan air semula jadi dia sepatutnya dah dia di depan 2 meter and then selepas hakisan uh, berlaku dia akan mengundur ke belakang uh, bergantung kepada keadaan rumah tersebut lah. Okay. So kalau kita tengok ni berdasarkan kepada sumber kajian uh, National Coastal Erosion Study yang siap pada 2015 kita negara kita mempunyai panjang pantai ialah sepanjang 8840 km dan di mana di semenanjung lebih kurang 3700 meter di Sarawak 1200 dan di Sabah lebih kurang 3700 so daripada total keseluruhan garis pantai ini kita kena pasti sebanyak 1300 garisan pantai di negara kita yang telah mengalami hakisan So 1300 ni uh, kalau kita ikut percentage lebih kurang 15% lah. Uh, maksudnya daripada jumlah batu daripada keseluruhan pantai, pantai negara kita ni telah mengalami hakisan yang mana telah uh, termasuk sama ada di bawah kategori 1 iaitu kritikal, kategori 2 ketara dan kategori 3 ialah boleh diterima. Yang mana uh, taburan ini uh, Melibatkan di sepanjang Posisi pantai negara kita lah Sama ada Sabah Sarawak, Semenanjung Dan juga di pantai timur dan pantai barat okay. So kalau kita tengok Pencian dari segi uh, Taburan hakisan Kalau kita tengok sini di Melaka Lebih kurang 3.1% Mengalami hakisan And then di Perlis 0.4% Di Kedah 4.2% Di Labuan 54% Di Selangor 15.2% So basically itulah keadaan-keadaan semasa berdasarkan kajian 2015 tu uh, telah pantai-pantai uh, negara kita yang telah mengalami hakisan lah so uh, namun kebelakangan ini sejak 2018 disebabkan oleh um, perubahan faktor uh, cuaca, perubahan iklim kita dapati data-data uh, yang kita ada 2015 ni basically dah sedikit outdated compare dengan keadaan sekarang Namun uh, untuk tujuan penilaian keadaan sekarang basically kita akan uh, turun ke tapak untuk menilai seri dari segi kritikal sejauh mana kritikalnya kawasan-kawasan hakisan kawasan, semulalah so setakat ni saya rasa itu saja untuk keadaan. Okay, jadi mungkin uh, Tuan Haji Zanafikri Fikri uh, boleh ceritakan apakah yang dimaksudkan dengan uh, kategori kategori hakisan seperti yang diterangkan oleh uh, Saudara Khairul Sabri tadi dan bagaimana pula sesuatu kawasan pantai itu uh, dikategorikan? Silakan Tuan Haji. Eh, okay, terima kasih Puan Ju. So berdasarkan uh, untuk makluman semua. Uh, pendengar ataupun penonton Facebook Live dan uh, Zoom pagi ini uh, kita sebagaimana yang telah disebutkan En. Khairul Sabri tadi kita ada tiga kategori yang pertama kategori kritika adalah kategori satu iaitu hakisan semasa kita membuat kajian pada 2015 itu adalah kadar hakisan melebihi uh, 4 meter sebab saya nak buang gambar ni Sekejap, eh. Okey, lebih 4 meter setahun. Yang, yang dinilai bersama nilai-nilai ekonomi, pengangkutan, rekreasi, warisan, biodiversiti dan demografi sungai. Maknanya, kategori ini bukan sahaja ditentukan oleh uh, kadar hakisan per tahun, tapi nilai-nilai ekonomi di tempat tersebut. Ha. contohnya, kawasan tu Oh, dia uh, hakisannya melebihi 4 meter setahun tapi kawasan yang tidak ada penduduk so mungkin dia masih acceptable kategori lain. So untuk kategori satu ni Puan Ju dan semua penonton uh, adalah uh, kadar hakisannya melebihi 4 meter setahun. So mungkin para pendengar uh, tertanya-tanya macam mana JPS uh, menentukan 4 meter ni. So kita akan buat survey. Kita akan buat survey dan kita akan tengok perubahan shoreline tu, garis pantai tu dia dah mengundur sebanyak mana. So kita akan buat daripada apa ni uh, survey tahunan kita tu saya, percaya uh, ada juga pendengar-pendengar ni dari pelajar-pelajar uh, universiti saya tengok registration Zoom semalam UTHM, UPM, uh, University Petronas dan sebagainya. So itulah kaedah yang JPS guna kita buat survey dan kita akan overlap. So kita nampak dari segi pergerakan shoreline tu. Kalau lah kata tahun ni Uh, tahun lepas di, di 16 Dan dia sekarang ni di 25 So 25 tolak 16 Dah 9 meter setahun So uh, pantai tu dikategorikan sebagai Menghadapi uh, hakisan yang kritikal So kita ada data-data tu Dan kita sentiasa updatekan status uh, kategori ni uh, Dalam rekod kita melalui kajian-kajian yang kita buat eh, sebagaimana yang saya telah maklumkan dalam webinar yang lepas, ISMP. Dalam kajian-kajian ISMP kita, Integrated Soil Management, kita akan mengkategorikan semula. Kategori satu dan kategori kedua, berdasarkan keadaan semasa-masa itu. Kalau dalam kawasan hakisan dulu, tidak ada perumahan. Tapi sekarang dah ada perumahan. so dia akan berubah kepada kategori-kategorinya. Okay. Yang seterusnya, untuk kategori dua, adalah hakisan ketara, yang kita definasikan ketara ketara yang tadi kritikal kadar hakisan di antara 1 hingga 4 meter setahun yang dinilai bersama nilai-nilai ekonomi juga pengangkutan rekreasi warisan biodiversiti dan demografi warisan pun kita ambil kira ha, sebab ada satu kes di Kuala Nerus saya rasa dia memang hakisan sekarang Kuala Nerus penduduk Kuala Terengganu saya kata tahulah sekarang amat terbuka dan kita juga dapat situ ada satu telaga yang uh, berusia lebih daripada 100 tahun. So benda-benda macam ni pun kita akan ambil kira dalam kajian kita dan kita akan meletakkan kategori hakisan ni berdasarkan kepada benda-benda ni lah. Kadar hakisan per tahun dan keadaan persekitaran dia. Terusnya kategori tiga, hakisan ni yang kita boleh terima. Eh? Kadar hakisan kurang dari satu meter setahun yang dinilai sebagaimana yang saya sebutkan tadi dan kita bagi contoh ni di papar. So keadaan ini keadaan masih boleh diterima dan kita dari segi prioritinya tidak akan mengambil tindakan lagi. Cuma kita akan memantau dan kita akan sentiasa mengemaskini rekod kita supaya apa ni? kita dapat mengesan di peringkat awal. Kalau dah berlaku, apa, apa ni hakisan ni nak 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 ke arah kategori 2 dan ke arah kategori 1 so tindakan yang seterusnya akan kita buat di awal lagi okey yang seterusnya okey Okey, jadi kita dah tahu uh, bagaimana sesuatu kawasan pantai itu uh, dikategorikan dan apakah pula ejen-ejen yang telah menyebabkan sesuatu hakisan pantai ini berlaku. Boleh saudara Khairul Sabri terangkan? Okey, baik. Terima kasih, uh, Bonju. Okay basically, um... Bila kita cakap macam mana apakah ejen-ejen -agen yang menyebabkan hakisan itu berlaku basically kita ada empat faktor yang seperti mana yang disebut oleh Tuan Haji tadi kita ada faktor ombak pasang surut angin dan juga arus so seperti mana kita tahu kawasan pantai ni kawasan yang sangat dinamik so ejen-ejen -agen inilah yang uh, yang sentiasa berinteraksi antara satu sama lain Uh, yang boleh menyebabkan uh, hakisan itu berlaku sama ada secara semula jadi ataupun secara ni lah uh, disebabkan oleh tangan-tangan manusia lah. So bila hakisan berlaku, basically dia akan menyebabkan hilangnya keseimbangan dari garis pantai dan uh, macam mana berlakunya hakisan tu dia bergantung juga kepada jenis pantai. Macam uh, dimaklumkan tadi, lebih awal tadi kita ada pantai yang jadi berpasir, pantai berpatu dan, jaga, dan juga pantai berlumpur. So Basically untuk pantai yang mudah mengalami hakisan ialah pantai yang berpasir lah. dan juga pantai yang berlumpur. Okey. Dan juga uh, hakisan pantai ini juga merujuk kepada bergantung kepada bentuk muka bumi di kawasan pinggir pantai tersebutlah. So seperti mana sebagai makluman para pendengar semua, ombak ni ialah uh, keadaan semula jadi di mana wujud disebabkan disebabkan oleh tindakan geseran. Bila angin bertiup di permukaan laut ini, dia akan membentuk, uh, mengubah uh, kelajuan ombak itu akan memberikan daya kepada permukaan air untuk membentuk ombak. Lah. So, uh, arus juga disebabkan oleh perbezaan uh, perubahan tiupan angin. Uh, lazim serta kesan daya terorisis ataupun putaran bumi. Okay. And then angin ini ialah uh, fenomena semula jadi yang akan sentiasa bertiup Uh, yang bergantung kekuatan angin tu bergantung kepada face length lah kebiasaannya. Face length tu kalau nak mudahnya ialah jarak daratan ke daratan. So kalau kita tengok uh, length ni untuk kawasan pantai barat dia pendek. Sebabnya kita ada uh, apa ni uh, Pulau Sumatera Indonesia yang uh, bersebelahan dengan negara kita lah. So dia punya jarak clearance uh, jarak darat ke darat tu pendek. So compare dengan di belah pantai timur yang mana boleh mencapai ratus ribuan kilometer sehingga ke tanah besar sini lah. So that's why bila kita tengok kalau kita tengok secara naturalnya and then berdasarkan kepada apa ni uh, monsoon monsun yang terlibat di negara kita uh, monsoon timur laut memberikan ombak yang besar. So bagaimana ombak itu terhasil, besar terhasil disebabkan oleh itulah jarak fresh land uh, daripada tenaga angin tadi. Okey dan juga faktor lain ialah faktor pasang surut yang mana uh, ini melibatkan uh, pergerakan di antara matahari, bumi dan juga bulan lah. So kitaran semula jadi itu menyebabkan uh, pasang surut itu sentiasa berlaku lah. Okay. Baiklah, uh, boleh saudara Karyo Sarbi ceritakan sedikit apa sebenarnya punca-punca hakisan pantai ini terjadi? Baik. Um, kita boleh kategorikan hakisan ini berpunca daripada dua lah. Uh, satu dari segi semula jadi dan satu lagi disebabkan oleh tindakan manusia lah. So basically untuk yang um, hakisan semula jadi ini disebabkan oleh tindakan tadi lah. Tindakan agent-agent seperti mana yang dimaklumkan tadi. Uh, uh ombak, pasang surut, arus dan juga angin lah. So yang ini agent ni agent morfologi pantai. So bila berlakunya uh, keadaan ekstrim, uh, dia akan memburukkan lagi lah uh, keadaan hakisan yang disebabkan oleh faktor sebenar jadi. And then perubahan cuaca uh, seperti mana daripada macam contoh di Malaysia, kita ada monsoon timur laut, monsoon barat daya. So basically perubahan monsoon itu juga merupakan uh, punca uh, yang boleh Uh, tindakan semula jadi yang boleh menyebabkan Hakisan itu berlaku. Lah. Uh, tidak lupa juga satu lagi punca yang kita boleh uh, consider so berdasarkan kajian apa tu kajian Nahrim uh, berkenaan sea level rise. So itu juga merupakan satu punca lah semula jadi yang boleh membantu menguatkan lagi kadar hakisan di kawasan pantai kita lah. Tsunami pun juga boleh menyebabkan hakisan sebab tsunami ni dia jarang berlaku tapi once dia berlaku dia akan bawa satu energi ombak yang sangat besar uh, kepada garis pantai kita dan menyebabkan limpahan dan mudahnya berlaku hakisan disebabkan oleh uh, inilah limpahan tadi tu. So inilah contoh gambar-gambar yang kita dapat capture lah uh, keadaan ketika ombak air pasang besar dan ombak kuat berlaku dan juga luru, uh, luruan luruan ribut berlaku, storm surge kan. So, keadaan ini yang akan menyebabkan kita punya garis pantai yang yang uh, yang kurang stabil ni akan mudah terhakislah. Okay. Ini juga keadaan di di kawasan pantai Pantai Barat Negeri Malaysia, Malaysia bila ombak bas, uh, ombak besar berlaku uh, dan juga uh, ketika air pasang, pasang besar berlaku, dia akan menyebabkan limpahan itu berlaku lah dan juga menyebabkan kerosakan kepada garis pantai kita. So ini contoh lagi di Tanjung Piai. Uh, kalau dulu saya ingat masa saya pergi tu kita jauh kita jalan ke ke apa ni ke laut untuk sampai ke satu pelantar yang besar. And then kami pergi bersama Tuan Haji baru ni, yang bulan 10 tu Haji ya. Eh. So yeah. yang pelantar yang masa tu dah tak ada sebab uh, disebabkan oleh tindakan ombak kawasan tu menyebabkan kegagalan struktur kat situ dan juga kita tengok banyak bakau-bakau yang rosaklah disebabkan oleh uh, kurangnya apa ni perlindungan kepada kuasa tersebutlah. So ini juga uh, keadaan Pakistan berlaku lah. Uh, seperti mana di Kuala Sungai Sepan Sarawak. So, ini berdasarkan NC ini berdasarkan inilah Narim study tadi saya kata uh, impak sea level rise tu boleh mengganggu kita punya uh, kestabilan pantai lah. Baiklah, kita telah dengar tadi penerangan saudara Khairul Sabri berkenaan punca-punca hakisan dari semula jadi. Jadi, Tuan Haji Zainal Fikri, bagaimana pula yang dikatakan faktor manusia ini telah menyumbang kepada berlakunya hakisan pantai? Silakan. Okay, terima kasih, Puan Ju. Kita biasa dengarlah ceramah-ceramah daripada ustaz, ulama'-ulama'. Kerusakan di laut dan di bumi ini adalah ada disebabkan oleh tangan-tangan manusia. So, okay, kita tengok next. So antara punca-punca yang boleh menyebabkan hakisan adalah pembangunan berhampiran pinggir pantai yang tidak terkawal. Saya tidak kata kita tak boleh bangunkan pinggir pantai, tapi kita kena bangunkan secara sistematik. So untuk tujuan ini, Uh, pihak JPS dari tahun 1987 lagi dan cuba saya nak baca okey telah mengeluarkan satu garis panduan JPS bilangan 1.7 uh, untuk diguna pakai oleh um, semua pemaju, konsultan, uh, perunding dan sebagainya untuk mengemukakan laporan kepada JPS sebelum uh, sesuatu pembangunan uh, diluluskan dan dalam dalam garis panduan tersebut kita telah Uh, mencadangkan supaya untuk pantai berpasir anjakan bangunan mesti lebih daripada 60 meter dari mean uh, min high level supaya water level supaya ada ruang kita make room for water tadi supaya ada ruang untuk ombak tadi uh, berfungsi seperti biasa untuk pantai berlumpur pula kita perlukan lebih daripada 400 meter daripada uh, apa ni uh, garis pantai supaya uh, tidak berlaku uh, akisah yang boleh menjejaskan struktur tersebut. Jadi memanglah benda ini telah uh, lama dilaksanakan dan insya Allah jika semua kita patuh uh, dari segi garis panduan yang telah apa ni di, di, disediakan oleh pakar-pakar pantai JPS daripada tahun 1997 lagi, so insya Allah uh, kita boleh mengawal lah Uh, hakisan pantai ini dan kita menyediakan satu ruangan yang satu ruang yang selesa lah untuk pergerakan uh, pantai ini, uh, shoreline tadi yang telah saya sebutkan tadi adalah bersifat dynamic, so oleh itu kita kena sediakan ruang, kita dah anticipate benda ini akan berlaku so kita kena ada ruang dan dia akan dia akan ada pergerakan, ada penambahkan dan dia ada hakisan. so bila kita bagi apa ni anjakan tadi ada ruanglah untuk untuk berlaku hakisan dan sebagainya sebab pantai ini dia akan ambil dia akan uh, hantar balik. So kita jangan ganggu ke ke keseimbangan uh, apa ni uh, untuk pergerakan pasir tadi. Okey, yang kedua, uh, inilah contoh lagi pembangunan kawasan pelancongan yang tidak terkawal eh. So gerai makan dibina dalam kawasan garis pantai, pembinaan struktur dinding konkrit seawall yang terlalu hampir tak mengikut garis panduan GPS pembinaan pusat pelancongan berhampiran garis pantai ini mengganggulah kepada keseimbangan ataupun pergerakan uh, pasir di garis pantai melaksanakan kerja penambakan laut bagi membina hotel dan resort dan sebagainya tanpa kajian so uh, dalam apa ni garis panduan tadi kita telah uh, mencarakan supaya diadakan kajian apakah impak daripada uh, apa struktur -struktur yang kita, yang akan kita bina so kita dah boleh anticipate kita dah boleh macam ramalan uh, kita dah tahu lima tahun akan datang 10 tahun akan datang macam mana garis pantai kita itu kalau kita buat benda-benda macam tu so analisa tu apa uh, pihak uh, konsultan perlu apa ni uh, mengemukakan kepada JPS untuk kami teliti uh, dan kita akan tengoklah uh, pengesyoran dari segi mitigasi yang uh, akan disyorkan oleh apa ni perunding tadi untuk pihak maju laksanakan. Bukan kata uh, secara 100% tak boleh. Uh, kita kena tengok kepada hasil kajian. Termasuk lah ni uh, membina kawasan kediaman pun ada. Ni sebab kawasan pantai ni sebagaimana yang kita tahu uh, satu tempat yang nyaman, satu tempat yang memang menjadi kesukaan ramai. So ramailah yang nak nak apa ni nak buat pelancongan rumah kerja membuang perang pantai, tapi kena buat kajian dan kena pastikan tidak ada gangguan ataupun tidak ada gangguanlah kepada uh, keseimbangan kawasan pantai. Pergerakan pasir tadi. Okay? Dan juga uh, uh, pembangunan ini kadang-kadang membuatkan pemusnahan ciri ciri perlindungan semula jadi. So bagaimana kita tahu uh, Allah Ta'ala mencipta pantai dan dia ada perlindungan untuk pantai. So antara pelindungannya adalah pokok-pokok bakau uh, tepi sepanjang garis pantai itu. Kalaulah uh, apa ini pelindungan semula jadi ini uh, di uh, dibuang secara serena-wena, maka akan menyebabkanlah akan menyebab apa ini uh, berlakulah uh, hakisan pantai. So uh, kita kata pemisahan utama uh, uh, paya bakau. Uh, dan untuk aktiviti eh, ya, untuk perikanan dan sebagainya Boleh menyebabkan kawasan itu menjadi uh, tidak ada perlindungan ya. So kita tahu fungsi uh, hutan paya bakau ini yang pertama sekali Untuk melindungi kawasan pinggir pantai, menstabil sedimen Dan penahan ombak, ya. sebagaimana saya sebut dalam pantun saya tadi uh, Ombak ini mempunyai satu tenaga yang sangat kuat So pokok bakau ni boleh menjadi penghalang pertama buffer yang pertama yang boleh menyerap tenaga dari ombak tadi dan seterusnya uh, tidak menyebabkan hakisan pantai. So uh, apa ni zon penampan antara lautan dan daratan lah. So kita panggil satu line apa ni pokok bakau tu adalah zon penampan uh, buffer zone di antara lautan dan daratan dan juga penghalang kemasukan air masing ke dalam sungai. Ini pun satu benda yang serius. Maknanya kalau kita ganggu uh, kestabilan pantai ni, uh, ni salt water intrusion ni makin jauh. Kan. So, kita tahu semasa air pasang, air laut akan masuk ke sungai. Dan kadang-kadang kita ada logi rawatan air uh, di pinggir-pinggir sungai tu yang ambil air itu sebagai bekalan untuk satu bandar, satu daerah. So bila air masing tidak ada buffer ni menyebabkan Uh, intrusion air air laut ini semakin jauh ke darat, so ini boleh menyebabkan uh, logi rawatan air tadi ada kes-kes sampai hingga tidak boleh digunakan. Ini adalah satu pembaziran yang besar lah kepada kerajaan dah bina logi rawatan air, uh, tetapi kerana masalah-masalah uh, punih, uh, air masin dan sebagainya logi rawatan air itu tak boleh digunakan dan ratusan ribu lah uh, yang akan terjejas. Okey, yang seterusnya gangguan kepada anggota enapan. So, sebagaimana yang saya telah sebutkan tadi, garis pantai ini dia ada give and take, dia ada apa ni ambil kadang-kadang ombak -kadang ambil and then dia dalam cycle yang lain dia hantar balik so kita kalau kita buat construction tepi pantai tanpa kajian itu merupakan gangguan kepada angkutan enapan so pergerakan uh, enapan atau pasir sepanjang shoreline tu boleh terganggu dan menyebabkan hakisan. Itulah yang apa ni JPS memperkenalkan apa ni garis panduan tadi supaya setiap projek pembangunan yang hendak dilaksanakan tu mestilah dibuat kajian yang menyeluruh dan dikaji impaknya kepada kawasan sekitarnya jika apa ni pembangunan tersebut dilaksanakan. Saya nak tekankan sekali lagi bahawa boleh dilakukan pembangunan, tapi perlu ada satu kajian yang, yang menyeluruh dan perlu mendapat kelulusan daripada JPS dan agensi-agensi yang berkenaan lah. Okay, so inilah kita tadi saya dah sebut salah satu kawalan pembangunan di, di Pantai Belumpu adalah anjakan pembangunan adalah 400 meter dari dari Inilah dari garis pantai ini ikut garis panduan kita 197 dan saya juga nak maklumkanlah garis panduan ini dah agak lama. Uh, so kita sedang uh, cuba mendapatkan peruntukan untuk kita uh, peni revise apa ni apa ni uh, kaji semula garis panduan ini dan kita dalam masa yang terdekat insyaallah kita akan keluarkan garis panduan yang latest lah yang terkini sesuai dengan keadaan sekarang. Okey, ini uh, seterusnya yang keempat, pembinaan struktur uh, di pantai. So JT ini pun sekali lagi saya nak tekankan yang dibuat tanpa kajian. So benda ni juga boleh menyebabkan sebagaimana yang telah disebutkan tadi, uh, pemusnahan zon penampan ketinggalan buat boleh dikurangkan daripada 13% uh, ke 66% dengan jarak 1 meter payah bakau. So ini kajian-kajian kita yang lepas menunjukkan dengan adanya apa ni paya bakau boleh mengurangkan ketinggian ombak dan seterusnya mengurangkan fos dia adalah dan uh, tidaklah berlaku hakisan yang serius. Okey, teruskan. Ini lagilah contoh-contoh uh, pembinaan struktur a uh, pembinaan struktur di pantai yang boleh uh, mengganggulah apa ni kestabilan dan boleh menyebabkan uh, hakisan di kawasan pantai. Teruskan. Okey, ini pun uh, samalah untuk kita pembinaan-pembinaan yang tidak terancang ni boleh menyebabkan gangguan kepada angkutan endapan tadi ya. Eh? Perlombongan pasir yang tidak terkawal, meneruskan sungai sewenang-wenangnya, pembinaan empangan atau kuarter yang tidak terancang, ini akan menyebabkan berlaku halangan di upstream, so pasir-pasir tak turun ke muara dan uh, uh, apa ni uh, laut ombak ni dia ada satu aktiviti dia mengagihkan endapan tadi sepanjang shoreline supaya inilah berlaku penambakan semula kepada shoreline itu untuk kita kekalkan shoreline itu tersebut dan seterusnya untuk menghalang daripada hakisan berlaku dengan teruk Okey, teruskan so ini pun samalah ini contoh kita nak tunjuk bau pelombang pasir ha ni okey teruskan okey okey so bila dah tak ada pasir ombak akan makin besar uh, melanda apa ni pantai dan uh, berlaku lubang korekan yang besar di pinggir pantai dan kalau dalam kes yang teruk boleh menyebabkan kerosakan uh, kepada struktur kalau ada bangunan rumah dan sebagainya akan berlaku runtuhan dan mu mungkin akan menyebabkan kehilangan harta benda, kehilangan nyawa dan sebagainya. Okey. Baiklah punca hakisan ini berlaku Uh, di peringkat jabatan uh, selaku jabatan yang dipertanggungjawabkan atau dengan uh, lebih jelas diberi kuasa untuk uh, memelihara kawasan zon pantai di negara ini, apakah langkah-langkah uh, yang telah diambil untuk mengawal hakisan pantai ini? Mungkin uh, saudara Karyosabi boleh terangkan sedikit. Okey, baik. Um uh, di peringkat jabatan di di bawah bahagian perusahaan pantai lah basically untuk menangani isu-isu hakisan ni uh, kita di jabatan kita menggunakan dua kaedah lah, Dua strategi iaitu strategi pendek ataupun preventative by corrective measures dan juga uh, kaedah jangka panjang iaitu preventive measure. So basically kalau jangka pendek ni dia uh, lebih kepada langkah-langkah kawalan segera lah untuk uh, bagi menjalankan kerja-kerja kejuruteraan seperti pembinaan suatu kawalan hakisan uh, di kawasan-kawasan yang kritikal untuk melindungi nyawa dan juga harta benda lah. Basically pemantauan berterusan ni akan dilaksanakan bagi kawasan-kawasan yang tidak kritikal. So uh, uh, dengan erti kata lain uh, jangka pendek inilah langkah-langkah segera yang kita laksanakan supaya Uh, untuk mengelakkan kawasan, kawasan yang telah telah mengalami habisan tu terus terus terakhir lah. Dan okay. untuk strategi jangka panjang pula ia melibatkan dari segi uh, kawalan pembangunan mm -hmm. lah. kerja-kerja perancangan guna tanah mm -hmm. seperti mana yang dimaklumkan oleh Tuan Haji tadi melalui ISMP uh, dan juga garis panduan JPS uh, yang satu stroke itu itu sebagai saya boleh katakan sebagai kitab kita lah tuan je, ya hmm. untuk rujukan kita dan juga rujukan kepada pemaju-pemaju di kawasan pantai maknanya sebelum melaksanakan kajian sebelum melaksanakan sesuatu projek di kawasan pantai tu dia perlu mendapatkan uh, membuat analisis terperinci lah bagi memastikan uh, uh, perancangan ataupun cadangan pembangunan tu tidak menjejaskan kita punya Uh, garis pantai dan juga keadaan di sekitar kawasan tersebut. So basically uh, inilah uh, dua strategi yang dilaksanakan oleh jabatan dalam memastikan uh, kawalan itu dapat uh, dijaga di lah. So dalam strategi yang kependek ini, basically yang kan seperti mana sebelum, sebelum tadi melibatkan pembinaan struktur lah di kawasan-kawasan yang tertutup tujuan utama kita buat uh, struktur ni adalah bagi tujuan untuk kita mengelakkan kehilangan lebih banyak uh, terutamanya kepada kemudahan kemudahan yang susah terbendul lah uh, uh, dan juga kawasan tanah tanah yang bernilai tinggi. So <coughs> bagi strategi jangka panjang, uh, ianya melibatkan penambahbaikan kepada aspek pengurusan sumber pantai. Uh, untuk makluman pendengar semua, basically Uh, kita uh, telah kebanyakan negeri telah telah, wujud, ter, uh, telah diwujudkan SMP Dan kita pun dalam RMK12 ini juga Kita dalam proses untuk menambah lagi SMP-SMP yang Di negeri-negeri yang belum ada Jadi so, dalam perancangan RP2 juga uh, Mungkin saya boleh nyatakan di sini uh, Kita pun merancang untuk review balik SMP-SMP yang dah telah lama Contohnya seperti di Penang Then so basically itulah uh, strategi yang uh, untuk jangka panjang untuk kita kawal sebelum pembangunan telah dilaksanakan kawasan pantai kita kawal dulu dan kita rancang dan kita kawal supaya benda ni uh, pembangunan tu tidak merosakkan kita punya keadaan pantai. So dalam perlindungan garis pantai ni juga kita ada juga empatlah kaedah yang biasa-biasa sama ada yang pertamanya do nothing tidak mengambil apa-apa langkah pengawalan di kawasan Nafisan mungkin disebabkan kawasan tu tak ada apa ni tak memberi impak yang tinggilah kepada ekonomi dan juga atau benda. And then yang kedua ya melalui pengurusan, pengurusan risiko menaik, maksudnya menaik taraf sistem amaran dan juga pembangunanlah pembangunan, pembangunan SMP SMP. Yang ketiganya adalah melalui pengekalan. Maksudnya kita kekalkan keadaan perlindungan sedia ada hmm. ataupun kita pulihkan atau membaiki perlindungan sedia ada untuk untuk memastikan struktur yang dah ada tu mencukupi untuk menangani isu kawasan kawasan tersebut. Yang keempatnya adalah melalui keadaan perubahan yang ini melibatkan menaik taraf perlindungan di kawasan sedia ada. Contohnya macam di apa tu di kawasan Batu Rakit yang awal tahun baru ni perlindungan sedia ada tu dah ada tapi disebabkan oleh uh, uh, berlaku limpahan limpahan apa ni limpahan air laut disebabkan oleh keadaan air pasang tinggi dan juga keadaan storm pada waktu itu menyebabkan limpahan kepada jalan raya Cornish Road di kawasan tersebut so perkara seperti inilah perubahan nak lah. maksudnya kita naik taraf balik structure kita supaya level of protection tu kita dapat uh, tinggikan untuk memastikan tiada limpahan untuk masa-masa akan datang lah dan pembinaan perlindungan di kawasan hadapan garis pantai yang ini pun salah satu structure lah untuk uh, kita kita panggil kita sebagai um, double layer protection tadi supaya uh, struktur hakisan yang sedia ada di kawasan garis pantai sedia ada ni kita dapat lindungi dengan lebih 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 baguslah okey and then membina perlindungan di kawasan belakang garis pantai ini sama ada pembinaan seawall dan dan juga membina perlindungan uh, berlapis dengan mengekalkan perlindungan sedia ada di samping membina perlindungan baru di kawasan belakang. So ini ialah integration lah tu, Haji. So hmm. maksudnya contoh kawasan uh, kawasan tu kawasan berpasir tapi dia sangat sangat kritikal dengan kawasan kesan. mungkin uh, pendekatan yang bahagian boleh laksanakan adalah melaksanakan satu uh, contoh untuk protection dulu. Kita adakan contoh uh, macam Uh, some sort of development dan di hadapan revetment tu kita letak beach nourishment. So untuk memastikan andai kata sebab seperti mana kita tahu beach nourishment ni dia tak kekal bukan solution yang permanent. So by time dia akan bergerak disebabkan retina akan ombak. So bila pasir pantai tu hilang at least ada satu layer lagi di belakang untuk uh, memastikan garis pantai kita tak teruk terakhirlah. Terima okay. Uh, Tuan Haji Zainal Fikri, bolehkah terangkan bagaimana kaedah-kaedah uh, soft engineering pula? Okay, terima kasih Puan Ju sebelum saya jawab soalan itu. Untuk para pendengar yang ada soalan, saya harap boleh kemukakan di Facebook Live. Eh? Sebab eh, 15 orang engineer saya akan menjawab kalau dalam Zoom ni susah sikit. Eh? So, okay. Uh, kita teruskan. Dengan, okay, kita ada dua tadi sebagaimana yang telah disebutkan oleh Encik Harus Sabri. Kita ada hard engineering dan kita ada soft engineering. So saya akan detailkan setiap satu ya. Okay, okay. Antara hard engineering ataupun translation dia nya apa dia? Encik Harus Sabri hard engineering keraslah. Okay, so ni yang saya rasa semua rakan-rakan pendengar sentiasa lihatlah lapis lindung batu ataupun term teknikal dia rock development. So yang ini kita banyaklah uh, diguna pakai untuk kita melindungi shoreline kita supaya tidak terhakis oleh hantaman ombak yang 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 kuatlah eh. Yang seterusnya pemecah ombak breakwater di di Kelantan ada dua tiga di Terengganu pun dah ada. So breakwater ni adalah uh, hard engineering yang kita uh, design supaya mengurangkan uh, daya ombak tu dan di samping memberi kes uh, keselesaan kepada nelayan-nelayan keluar masuk. Uh, dengan de breakwater ni kita boleh design bukan saja dapat mengawal hakisan, kita juga dapat mengekalkan kedalaman laluan kapal. Ha? So salah satu lagi masalah Uh, nelayan selain daripada hakisan uh, di di pantai ini adalah eh uh, laluan pelayaran tu eh uh, kalau kadang-kadang dia akan jadi semakin apa cetek. So itu menyebabkan tidak nelayan-nelayan uh, kita tidak boleh keluar masuk secara secara bebaslah. Maknanya kena tunggu air pasang dan sebagainya. Dengan adanya pemecah ombak ni, kita boleh design uh, yang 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 yang, yang paling berjaya setakat ini ialah di Kuala Pahang. So kita nak mengekalkan kedalaman adalah minus 2.5. So setakat ini dah 8 tahun. Macam hombak kita yang berbentuk sisi itu. Orang Kuala Pahang boleh boleh melawat. Apa ini? Orang Pahang boleh melawat. Dan kita dapat mengekalkan kedalaman itu sehingga ke hari ini. Dan pihak Jabatan Laut tidak perlu melakukan kerja-kerja pengerukan dan itu juga merupakan satu penjimatan. Eh. So growing pun lebih kurang juga. So dengan adanya struktur ni kita dapat insya insyaAllah kedalaman yang diperlukan untuk pelayaran. Eh. Dan ada juga untuk kita menjimatkan penggunaan batu, kita guna concrete block. Eh. So, concrete block ni kita ada beberapa jenis lah. Pattern-pattern masing-masing. Dan apa ni, dengan concrete ni pun dia sama dengan development. Cuma dengan konkrit uh, blok ni maknanya kita boleh kita boleh buat sendirilah uh, dengan design yang kita kita pilih uh, so uh, dia boleh menggantikan batu so kita tak tak perlulah membuat apa ni mengambil batu daripada bukit bukau so kita terus dan kita masih lagi uh, meneruskan kajian dan saya nak apa ni nak inilah uh, buka peluang ini kepada researcher, researcher researcher di universiti supaya datang dengan cadangan-cadangan Uh, macam mana kita boleh buat satu struktur yang uh, yang yang kita tak perlu guna batu daripada bukit kita boleh guna konkrit dan, sama, dan boleh juga mungkin kita secara komposit dengan bahan-bahan buangan kita semula ni dengan botol-botol yang dibuang tu mungkin uh, tu lah maknanya JPS mengalung-alungkan lah uh, kalau ada researcher-researcher pendidik-pendidik dekat universiti, Nahrim dan sebagainya kalau ada cadangan dan pihak JPS pun memang sentiasa apa ni uh, apa ni uh, membuat kajian ni dan kita open lah kepada apa ni uh, cadangan cadangan dari pihak luar kita tak claim kita saja pakar dalam dalam pantai ini kita perlukan kepakaran daripada universiti dan seluruh negara kalau ada idea dan sebagainya boleh masuk ke Facebook BPZP bahagian pengurusan zon pantai boleh bagi cadangan boleh datang ke pejabat saya kita boleh ada kebincangan dan kalau ada syarikat-syarikat yang ada produk-produk yang menarik boleh pohon kepada saya untuk buat bincangan baru ni ada dari Taiwan dari Jepun yang yang telah membuat bincangan dan insyaallah kalau sesuai dan uh, dilaksanakan di negara kita so kita akan mula gunakan benda-benda yang baru yang yang mesra alam yang lebih menjimatkan dan yang paling mustahak kalau boleh boleh menggunakan barang-barang kita semula ni lah. Okay. Okay so uh, kita guna hak engineer ni tujuannya sebagaimana yang kita telah sebut lah beberapa kali tadi untuk mencegah pengunduran garis pantai. Sebab bila berlaku pengunduran garis pantai, di belakang garis pantai itu ada structure, ada kemudahan awam, ada jeti, ada jalan raya. So dia boleh menyebabkan satu kerugian besar kepada kerajaan, kepada rakyat. So, kita guna hak engineer ini untuk mencegah pengunduran, pasar, pengunduran pengunduran garis pantai, shoreline tadi lah. So, untuk mencegah kehilangan memerangkap sedimen, macam breakwater tadi, macam groin tadi, so dia memerangkap sedimen. So, sedimen tu pasir itulah kita nak biar berada di sekitar kawasan yang sama kalau lah Cik Sabri sebut tadi Polinerus, uh, Pak Nun tu kita nak pasir tu bergerak dalam kitaran Pak Nun. Kalau di Pantai Maran tu kita nak pasir tu bergerak dalam kitaran uh, tu dah. Baru ni ada satu statement daripada Datuk Ketua Pengarah saya. Kita nak kekalkan pasir Malaysia ni di Malaysia. Ya, sebab ada juga uh, sekarang ni uh, import pasir kita, export pasir kita ke luar negara. So sekali pasir tu dah ke China, ke, ke negara-negara lain dia tak akan balik dah ke negara kita. So kita nak maintain supaya pasir-pasir ni berkitar uh, dalam negara kita saja eh. Dia dia boleh uh, ke utara, lepas tu dia akan balik ke selatan. Dia jangan keluar daripada negara kita. Itu adalah satu hasrat besar. Apa ni GPS sekaranglah supaya kita dapat mengekalkan pasir Malaysia di Malaysia. Uh, juga uh, hard engineering adalah kita untuk wave international lah, kita untuk melemah pelemahan ombak tadi So bila daya force ombak tu berkurangan, so kuranglah uh, hakisan tu. Itulah uh, apa ni so, uh, tajuk kita hari ni apa yang kita boleh buat? Biarkan ataupun kita bertahan. So inilah salah satu defend kita supaya uh, ombak tu menjadi lemah dan tidak berlaku hakisan yang sangat-sangat serius kepada garis pantai kita. Betul lah, uh, sama juga lah pelesapan tenaga ombak so uh, with energy dissipation supaya uh, tidak berlaku uh, apa ni uh, hakisan yang yang teruk lah. so saya keseluruhannya hard engineering ni kita gunakan untuk kita mengekalkan garis pantai kita supaya uh, tidak berlaku uh, kerugian kepada harta benda dan juga nyawalah sebenarnya dan sebenarnya kita boleh design macam requirement satu masa pasir itu akan datang balik. Eh. So kalau kita tengok benda ni sedang berlaku di pantai Sabah. Kalau mungkin lima, 6 enam tahun lepas kita tengok batu. kita tengok ada satu wall, ada satu, ada satu ada batu-batu. Sekarang dah banyak pasir-pasir timbul balik dan insyaAllah kita akan dapat balik pantai Sabah. Yang saya dulu tahun 80-an sentiasalah berkelah di kawasan pantai Sabah tu. Okey, kita teruskan. Okey, inilah contoh-contoh gambar-gambar yang apa ni menunjukkan bahan pembinaan construction material yang kita yang JPS gunakan setakat ni. So ni adalah detail lah dari segi apa ni macam mana kita construct apa ni rock development ni lah. Ni ni untuk pelajar-pelajar di universiti lah. So kita ada lapisan geotextile bukan senang. Kita nak lay geotextile tu di dalam laut. Kita kena ada diver, penyelam-penyelam yang akan selam dulu dan memastikan juta ekstra itu dilay dengan betul, di level yang betul. So banyaklah aspek-aspek engineering yang kita pakai untuk kita lay juta ekstra ini. And then barulah kita mula letak batu dari dari under layer, armor layer dan hingga sampai kepada level yang kita kehendaki. So level yang kita kehendaki itu kita design berapa yang kita perlukan supaya okey berdasarkan kepada keperluan kita lah kita nak ombak melepas berapa inci kita nak ombak tak melepas langsung kita boleh design so untuk pelajar-pelajar universiti kejuruteraan pantai ni sangat luas sangat dinamik dan saya menjemputlah semua pelajar-pelajar universiti yang berminat okey boleh apa ni sama-sama melupari ni apa ni menceburi bidang kuasaan uh, pantai ini sebab dia satu bidang yang luas dan negara memang memerlukan uh, inilah tenaga-tenaga muda, tenaga-tenaga pakar supaya kita dapat menggembelin tenaga untuk kita mempertahankan eh, tajuk kita tadi bertahan. So kita kena bertahan supaya kita dapat garis pantai kita apa ni sekurang-kurangnya yang ada sekarang ni yang ada tahun 2020 ni 2021 ni supaya tidak mengundur lagi sebenarnya banyaklah kita kehilangan tanah-tanah dan uh, bagaimana saya sebut tadi lah untuk RMK12 ni saja kerajaan memperuntukkan hampir 500 juta dan tahun 2021 ni saja saya telah belanjakan hampir 50 juta untuk kita melaksanakan uh, untuk hakisan pantai saja Uh, di JPS ni kita bukan saja tengok kesan pantai, kita juga tengok muara, kita juga tengok benda yang baru fenomena air pasang besar yang Cik Khairul Sabri sebut tadi. Jadi eh, dua, 500 juta yang sebut saya sebut tadi hanya untuk hakisan. Kita ada lagi peruntukan untuk muara, untuk fenomena air pasang dan benda-benda lain lagi lah. Okey, uh, so uh, okeylah, jadi yani, uh, saja detailing kita lah. Uh, pro dan con untuk kalau kita buat development pro dia garis pantai dapat dikekalkan kelangan sedimen di pantai dapat dihalang uh, kontra dia tidak menyumbang kepada proses pantai kepada sedimen ni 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 akademik dialah reflect with energy dan sebagainya dia memanglah apa-apa structure pun kita ada pro and con tapi uh, untuk kita mengekalkan garis pantai kita lapis dilindung ini adalah satu struktur yang efektiflah okey ini satu lagi pemandangan uh, rock development kat mana ni? Cik kata Hmm, kebanyakan lah struktur JPF macam ni lah. Eh, kita ada crest, crest, kita ada slope dia dan kita ada toe dia. So bila ombak menghentam tu, so akan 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 apa ni? So shoreline kita tidak akan terjejas. Okey, teruskan. Okey, ini ini satu contoh yang menunjukkan sebelum eh, Pantai Sahabat Kelantan. Ini memang saya terlibat, memang saya terlibat semasa construction dan memang salah seorang pakar pantai Engineer Arman masa itu masih baru menyertai IJPN juga terlibat dalam projek ini. Tengoklah macam mana teruknya gambar sebelah kiri itu and then kita dah buat protection dan yang terbaru sekarang atas development tu dah ada pasir dan kita dah dapat balik insyaAllah pantai kita. Teruskan. Okey, ni untuk lapis lindung Tanjung South Sabak Bernam. Sabak Bernam boleh confirm. Tengok inilah keadaan semasa berlaku hakisan yang tidak terkawal dan inilah perubahan yang kita buat dan JPS buat dan kosnya memanglah uh, uh, sangat tinggi lah. Okey, teruskan. Okey, ini satu lagi contoh Taman Kukpa uh, Tanjung Batu Bintulu. Uh, Sarawak. Uh, ini pun juga uh, kalau kita tengok sebelah sebelah kiri saya uh, keadaan semasa berlaku hakisan yang teruk dan selepas pembinaan so kita dapati garis pantai kita makin stabil uh, dan uh, saya rasa yang paling uh, tu sekali nilai hartanah pun tak jatuh penduduk pun rasa selamat tenang dan sebagainya kalau kita berada di di di, di, di apa ni semasa hakisan tu saya rasa nak tidur pun tak boleh sebenarnya. So inilah sumbangan yang yang diberikan oleh JPS. Ini pun ada lagi menunjukkan gambar-gambar lapis lindung di Kuala Sungai Pontian. So Sungai Pontian pun ada semualah structure-structure sebegini di seluruh negara lah. Okay, so pemecah ombak ni adalah satu struktur saya dah sebutkan tadi lebih kurang yang dibina berhampiran dengan pantai. Terdapat tiga jenis breakwater, kita ada offshore, kita ada nearshore, kita ada beach breakwater. So ianya berbeza dari segi kedudukan, tata letak struktur tersebut berfungsi untuk memecah ombak sebelum sampai ke pantai. So dalam term teknikalnya kita mengurangkan force ataupun tenaga yang akan menghentam pantai lah. Dan terdiri daripada kita dah tengok tadi, apa ni, plan cross section tadi, kombinasi komponen batu, pasir dan geotextile. So geotextile itu lebih bawah sekali, pasir, pasir dan batu. So kombinasi ini akan menjadi suatu struktur yang teguh dan bolehlah menangani masalah akisah pantai. Okey, so inilah okey. So kita ada juga macam-macam jenislah lah ni. So kalau para pelajar dari universiti nak lebih detail, so saya jemputlah datang ke JPL BPZP ini. Teruskan. Okey, ini pun lagi lah macam-macam groin dan sebagainya. Teruskan. Okey, ini pun adalah. So ni definat macam mana groin apa ni berfungsi lah. So bila ada pembinaan groin tu, so ombak tu akan tersekat dan okey, di belah kiri saya tu shoreline before groin construction. Lepas tu kita bina groin so akan berlaku penambahan apa ni penambakan pasir yang terperangkap kerana tak boleh bergerak ke belah kiri itu menyebabkan berlaku pertambahan shoreline. So shoreline dapat dikekalkan malah ditambah lagi supaya ni apa ni untuk kegunaan kita lah. Okey, teruskan. Okey, okey. So ni satu secara teknikal lah. So direction of electro Okay, drift ni. So Pergerakan kalau tuan-tuan, puan-puan boleh tengok adalah ke utara dan pasir itu akan terlekat di kerohan kita tadi. So menyebabkan boleh membantulah dari segi shoreline itu dapat dikekalkan dan tuan-tuan boleh tengok sebelah kanan tu rumah berderetan. So bayangkanlah kalau shoreline ini mengundur sampai kawasan perumahan, penduduk harta benda akan rosak nyawa boleh ter, boleh boleh terancam. So inilah kegunaan untuk kita buat apa ni, groin ini supaya kita dapat mengekalkan garis pantai dan seterusnya tidak berlaku kerosakan kepada harta benda malah boleh mengancam nyawunglah. Okey. Okey, ini satu lagi contoh bagaimana groin bayangkan kalau tanpa groin akan berlaku hakisan kepada shoreline dan tengoklah perumahan-perumahan yang berlaku di belakang. Itulah apa yang JPS rancang, apa yang JPS sumbangkan untuk negara kita supaya semua penduduk tu aman dan tidak berlaku kerusakan harta benda dan yang paling setia yang boleh juga menyebabkan kehilangan nyawa. Ini satu lagi contoh, growing, ini saya rasa di negara kita ini. Okey, teruskan. Okey, tadi saya dah terangkan struktur so, kurang ini struktur so, kawalan kesan yang dibuat daripada konkrit ataupun batu. Ah yang ini konkrit blok eh. So konkrit blok ni uh, menggantikan batu tadilah. Ah uh, pemasangan se secara interlocking di tapak berbagai bentuk dan fungsi lah. Kita boleh design uh, se uh, inilah sebagaimana yang kita yang kita perlukan. Ini satu contoh flat slab. So yang ini lagi mudah sebab pemasangan pun hanya perlu dua orang. Tidak memerlukan apa ni mesin-mesin yang besar. Hanya dua orang pekerja diperlukan dan boleh diaturlah sesuai lah kalau kita yang tidak yang jentera-jentera besar tak boleh masuk kawasan-kawasan yang lembut, kawasan-kawasan pulau yang jauh so struktur-struktur begini sesuai. Tapi kajian mereka bentuk mesti dilaksanakan dululah sebelum kita memilih apa ni apa ni struktur yang betul lah untuk pantai-pantai yang, yang yang tertentu. Okey, ini bila dah siap cantik. Yang ini saya rasa ada di Kedah Pantai Berdeka. Walaupun sekarang ni ada isu hakisan sedikit selepas daripada flat slab kita ni dan insya-Allah kita pohon. Ah oh, yang ni di apa Pantai Kelebang Melaka eh. sebelah kanan tu Pulau Pinang. Yang ini pun ada di Kedah eh. Pantai Berdeka. Okey, so kita ni lah ni detailing cara kita pemasangan uh, ammo ni untuk kita uh, pemasangan lebih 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 apa ni lebih mudah lah dan apa ni tidak memerlukan jentera uh, jentera -jenter berat yang terlalu besar dan seterusnya kos pun lebih lebih rendah. Okay next ini contoh contoh lagi uh, pemasangan ni uh, berbagai lah yang ada di seluruh negara. So saya rasa boleh Google lah untuk pelajar-pelajar universiti boleh Google. Ini di Kampung Haji Sirak, Selangor. Yang ini boleh boleh mungkin sekarang dah pasir dah mula timbul lah kok, eh. Okey, teruskan. Ni ada lagi contoh-contoh, contoh-contoh lagi lah. Okey. Ah uh, ni CDS eh. CDS ni adalah salah satu uh, inovasi daripada JPS lah. Pada rasanya dia reka untuk melindungi di kawasan backshore yang kadang-kadang berlaku selepas ribut besar, blok-blok tersebut dapat disusun sebagai dinding bertikak rendah atau dalam bentuk muka laut yang bercerung. So dia boleh digunakan di tempat-tempat pelbagai tempat dan ikut kesesuaian dapat mengurangkan tenaga ombak sebagaimana yang kita telah terangkan tadi dan seterusnya membolehkan garis pantai negara dilindungi itu yang mustahak. Kita nak melindungi supaya tidak ada penggerakan. Ini contoh di pantai Punggol Batu Pahat eh. So ini yang telah siap dipasang. So saya rasa insya-Allah masih bertahan dan kita pun dapat mengekalkanlah apa ni garis pantai kita. Ini pun lagi lah contoh-contoh yang diguna pakai struktur uh, apa ni yang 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 diguna pakai oleh ni padang kemunting alu gajah ha? Alu gajah Melaka kan? Ya, okey. so, kita ada juga science lab yang merupakan projek inovasi tempatan konkrit blok yang berbentuk S so dia adalah advantage dan dia advantage dia tu kita tengok ni cantik digunakan di mana ni? Encik Sabri? Di Melaka ha. So di mana Melaka, so belakang tu saya rasa resort so cantiklah dan dia juga dapat mem, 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 apa ni memainkan fungsi dia untuk mengekalkan shoreline tadi. Okay ni samalah. Ha ni seawall ha. Seawall ni di Penang pun ada. So ni contoh kat mana ni? Penang eh. Okey, so ini pun sebagai satu penghalang daripada hakisan, ombak datang dari laut terhalang oleh seawall kita, mana kawasan kita uh, terselamatlah tidak berlaku hakisan yang boleh menyebabkan uh, apa ni kerugian teruklah kepada pemaju-pemaju di sekitar tu. Okey. Itu okey. Okay. Setakat tu dulu. Terima kasih. Uh, jadi itulah antara kaedah-kaedah uh, hard engineering uh, yang digunakan. Jadi saudara Khairul Sabri, bagaimana pula dengan kaedah uh, soft engineering? Okey, baik. Um, soft engineering ni biasanya bukan bukan melibatkan struktur lah. Uh, soft engineering yang biasa, yang sering digunakan oleh pihak jabatan sendiri adalah Salah satu ialah beach nourishment. Lah. So beach nourishment ni basically uh, kita menggunakan pasir-pasir uh, pantai yang berkualiti uh, setidak-tidaknya sama seperti native punya uh, material lah untuk memastikan uh, pantai itu, uh, kewujudan pantai itu masih adalah. So beach nourishment basically dia, dia uh, akan dilaksanakan di kawasan-kawasan Memang yang kita telah pasti supaya kawasan rekreasi. Tujuannya untuk kita mengekalkan, lah, mengekalkan um, fungsi pantai tersebut, dan juga untuk mengekalkan apa tu? Uh, um, dia punya tujuan rekreasi untuk kawasan-kawasan pantai itu. So itu adalah salah satu lah birosmen. Yang keduanya uh, soft engineering ni kita boleh uh, relate juga dengan mangrove replanting. Sebab seperti mana yang slide-slide awal tadi kalau kita tengok um, banyak kawasan-kawasan apa ni bakau, pawai bakau sebenarnya telah ditebus guna uh, untuk tujuan sama ada untuk tujuan penggunaan kayu bakau ataupun uh, untuk tujuan apa ni uh, dipanggil uh, aquaculture uh, seperti kolam ternakan udang. So bila pemusnahan uh, bakau ni berlaku, so salah satu cara yang kita boleh uh, lakukan ialah dengan mangrove planting. Uh, pihak JPS juga ada buat kolaborasi lah bersama pihak Jabatan Perhutanan dan juga untuk sama-sama uh, memberikan apa ni uh, mengadakan collaboration untuk untuk uh, tujuan penanaman bakau lah. Okey. Uh, seterusnya kaedah yang kita boleh uh, relate dengan soft engineering ni ialah melalui uh, geotextile. Geotube lah kita kita letakkan geotube kalau orang lemen dia akan panggil apa ni sebagai ikan paus Paus terdampar uh, So dia sebenarnya adalah disutur uh, geotextile yang dibuat di sebagai tube Geotube and kita akan letakkan pasir tu Basically kawasan kawasan yang sesuai untuk uh, penggunaan um, geotube ni lah kawasan-kawasan yang berbakau lah Sebab tujuan dia bakau kalau uh, apa yang saya difahamkan oleh pihak Jabatan Perhutanan Geoframe anak-anak uh, bakau -anak bakau ni dia boleh tumbuh pada ketian, ketinggian ombak yang kurang daripada 0.3 meter. So um, untuk tujuan mangrove replanting ni biasanya kita akan letakkan satu uh, geotube ni lah uh, di, uh, di hadapan kawasan sebab geotube ni compare dengan uh, breakwater dia slightly cheaper lah. Cumanya uh, untuk kawasan bakau dia tak boleh letak satu satu batu yang keras sebab dia akan melakukan pemendapan sebab kawasan bakau ni biasanya kawasan yang uh, berlumpur. So kaedah geotube ni laksanakan tujuannya adalah untuk uh, dia punya tenaga ombak tu supaya ombak yang melepasi struktur tu akan kurang dari segi ketinggian dan keadaan ini akan membolehkan uh, mangrove anak-anak bakau ni akan tumbuh dengan baiklah. Dan salah satu kaedah yang pernah diaksanakan di negara kita sendiri ialah satu lagi Pressure Equalization Module PM yang mana kalau mungkin orang-orang di Kuantan pantai Teluk Sepedak. So ini adalah salah satu kaedah kaedah soft engineering yang digunakan. Dia menggunakan modul-modul pipe untuk untuk reducekan dia punya uh, ground water table dan juga beach nourishment di atasnya so dengan menurunkan uh, ground water table ni uh, menyebabkan uh, set, uh, pasir yang kita tambak di kawasan pantai tu um, boleh bertahan lebih lamalah compare dengan uh, kalau kita just menambak sahaja and then uh, so, kalau tak silap saya memang setakat ini hanya di di apa ni di content salah satu satunya projek project projeklah untuk laidah president method and then uh, berbeza dengan uh, salah satu lagi kalau tak ada dalam slide ni ialah course uh, beach uh, dipanggil BMS beach management system yang mana ini telah dilaksanakan di pantai Polison uh, Kaedah lebih kurang sama dengan president method cuma BEM ni dia menggunakan pumping system lah. Uh, so dari segi apa ni uh, maintenance cost untuk pumping itu agak tinggi. Uh, dan ini pun tidak telah tidak, dilaksanakan lah. Okay. Um, biasanya untuk soft soft ini dia hanya menggunakan uh, uh, struktur struktur kecil pun tidak adalah basically. So basically dia hanya menggunakan pasir lah. Okay. Uh, dan juga soft ini yang menyebabkan penekanan kepada kesan pemeliharaan dan juga pemeliharaan alam sekitar um, macam saya maklumkan tadi, uh, kaedah uh, PEM atau BEM ni ialah kaedah inovasi yang telah disenakan sebelum-sebelumnya okay. Bishonestment seperti yang dimaklumkan tadi, amalan yang kita men uh, menambahkan pasir atau sedimen dalam jumlah yang besar ke pantai untuk mengawal hakisan dan juga meningkatkan kelebaran pantai ini kalau tuan-tuan pergi uh, belah belah pantai timur, kawasan apa ni? Uh, batu Rakit, kan? Kawasan Teliput, kawasan Tok Jembal, memang ini adalah kaedah yang kita gunakan lah uh, untuk kita mengekalkan atau mengembalikan pantai di kawasan tersebut. Sebab um, kita tahu pasir-pasir um, ini adalah sumber utama adalah daripada muara-muara sungai. So bila ada kesekatan disebabkan oleh pembinaan struktur, so sedimen tu dah tak ada untuk ombak ni agihkan seperti mana yang Tuan Haji maklumkan tadi. So kita terpaksa secara secara manually kita kena hantar balik pasir kawasan tu untuk kita createkan pantai-pantai tersebut. Okay. So inilah adalah um, untuk tujuan ilmiah dari segi untuk pelajar-pelajar uh, apa kaedah kelebihan-kelebihan beach management ni saya ingat ini tak apa. Ini, ini dari segi kekurangan lah uh, bukan kaedah pengawalan yang kekal Betul. orang-orang uh, akan cakap tadi ya kita yeah. buat pasir ni seolah-olah kita buang buang duit ke laut mm. kan cumanya sebab kita dari segi engineering dari segi teknikanya, ialah satu kaedah yang sangat sesuai untuk kawasan kawasan berpasir compare dengan kawasan menggunakan kaedah yang hard structure. lah so so basically dari segi cost um um lebih kurang 3 juta untuk setiap kilometer dengan kelebaran 50 meter dry berm biasanya lah dengan sloping 1 hingga 10. Okey, ia memerlukan sumber pasir yang banyak. So kita tahu uh, negara kita ni Malaysia especially muara-muara sungai yang besar ni kuantiti pasir adalah banyak. So that's why berlakunya banyak pembendapan-pembendapan. So secara uh, mungkin secara apa ni secara logiknya uh, instead of kita jual pasir keluar, kita pindahkan pasir tu ke pantai-pantai kita untuk kita kekalkan ha? okay. so inilah uh, schematic diagram macam mana uh, pelaksanaan apa tu beach nourishment dilaksanakan so kalau gambar atas tu sebelum ada ada beach nourishment so ombak tu akan akan terus menghantam pantai lah so selepas ada nourishment basically kita dah jauhkan uh, pukulan ombak tu lebih ke depan Okey. So ini contoh lagi typical section untuk macam mana kita buat ni. So memang betul kita buat beach nourishment ni seperti mana design asal mungkin untuk 60 meter driver Tapi kita tahu ombak pasang surut sentiasa berlaku 24 jam 365 hari setahun. Sentiasa berlaku tak pernah berhenti. So selepas kita buat beach nourishment 60 meter driver ni basically mungkin dalam 1 2 monsun kita takkan dapat lagi dah 60 meter drivum tu sebab tindakan semula jadi ombak pasang surut dan arus ni dia akan mengubah uh, kepada a uh, mereka bentuk uh, yang yang semula jadilah daripada 60 mungkin jadi 40 mungkin jadi 30 kepada ni. so ini adalah gambar contoh uh, beach nourishment okey ini di kawasan Port Dickson Sebelum ni kita ada seawall tapi seawall ni um, sebenarnya kita tidak menggalakkanlah penggunaan vertical wall untuk kawasan pantai sebab uh, bila ombak datang pukul especially waktu high tide lah high tide ombak datang pukul kepada seawall tu basically dia amplify daripada 1 meter dia akan jadi 2 meter so that's why akan berlakunya scouring di bahagian bawah dan menyebabkan kegagalan struktur So that's why untuk untuk kawasan-kawasan pasir ni kita memang menggalakkan penggunaan beach nourishment Kalau tengok uh, yang gambar sebelah kanan ni untuk uh, initial stage selepas projek siap kita ada 50 meter dry berm tapi sehingga sekarang kita masih mas pantai itu masih ada lebih 10 meter lagi selepas 10 tahun punya kerja-kerja penambakan. So ini dari segi geotube uh, merupakan kaedah juga kaedah untuk soft engineering. Okay. So dari is gambar rajahnya macam nilah kita lebih kurang kita letak geotube tu di hadapan garis pantai untuk tujuan untuk men reducekan mengurangkan tenaga ombak supaya uh, Hidupan kehidupan semua jadi seperti bakau dapat tumbuh dengan dengan baik. So kita tahu bakau ni merupakan buffer uh, zone penampan utama untuk tepi garis pantai. ini so, singkat gambar aja lah. Ini di kawasan Tanjung Piai sebelum ini Okey. So ini mangrove penting uh, yang telah dilaksanakan di Kuala Pendes, Kuala Terengganu dan juga Sungai Buloh di Perak lah. okay. Ini kaedah beach management system, uh, dia menggunakan uh, piping dan juga pump lah. uh, pump system untuk Uh, menyedut air supaya ground water table tu dapat diturunkan. Seterusnya molekul-molekul pasir yang kita buat untuk penambakan tu dia akan jadi kering so dia pergerakan tu akan dapat dikawal. Okay. Ini PEM project Frozen Modul uh, adalah sistem inovatif yang berasal daripada Denmark. Uh, macam yang saya maklumkan tadi dia uh, program perintis ni telah dilaksanakan uh, di pantai tuk sedap pantai pahang lah okey okay. okay, kalau kalau uh, last saya pergi bersama mungkin saya boleh sharelah bersama datuk ketua pengarah saya ingat saya sebelum PKP dalam 2019 hujung-hujung tahun memang uh, kalau kita pergi pantai tuk sedap waktu tu kita dah nampak dia punya pipe tu maksudnya Uh, dah sampai masa untuk kita replenish balik kawasan ni dengan dengan nilah okey so dari segi way forward kita dalam uh, merancang pelaksanaan kawalan di pantai ni kita telah merancang program uh, penanaman semula nak pakau lah bersama agensi kerajaan free dan juga jas dan juga badan-badan uh, bukan kerajaan. Seterusnya kita juga mengkaji uh, seperti mana yang dibalukan oleh Tuan Haji tadi, Uh, kita dalam proses untuk dapatkan bentukan lah untuk kaji semula kita punya garis panduan ni selari dengan kehendak semasa lah kaji ya. dan juga kita juga ada kerjasama dengan agensi kerajaan dalam menguatkan syarat-syarat kelulusan uh, permohonan pembangunan di kawasan pantai. Okay. terima kasih. Baiklah, dengan itu uh, berakhirlah uh, pengupasan topik uh, kita pada pagi ini. ya. Kita ada beberapa soalan di Facebook sebenarnya. okay, sila. Uh, tapi saya lihat ada lebih 10 soalan juga. Sila Jadi kita soalan. akan uh, kita akan pilihlah soalan beberapa soalan untuk kita jawab uh, di live pada pagi ini. Okay, soalan daripada uh, Encik Muhammad Nizam Maaf, uh, soalan daripada uh, Dr. Adib dari UTHM. Okay, saya bacakan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya Dr. Adib dari uh, UTHM. Terima kasih atas perkongsian yang sangat bermanfaat. Soalan saya yang pertama Adakah berlaku hakisan pantai yang kritikal semasa fenomena air pasang besar yang baru berlaku baru-baru ini di pantai barat Malaysia? Dan soalan yang kedua, di kawasan Batu Pahat, JPS telah membina banyak bantah tanah bagi projek Johor Barat lebih 30 tahun yang lalu bagi mengatasi masalah kemasukan air laut. Adakah struktur bantah tanah ini boleh mengalami kegagalan berdasarkan tempoh masa projek ini yang telah berlangsung selama 30 tahun yang lepas. Projek Johor Barat bagi saya adalah antara projek mega GPS. Jadi a uh, tuan Haji Zana boleh jawab soalan eh. Okay, terima kasih a uh, puan Ju dan terima kasih kepada Dr. Adik eh yang bertanya soalan. Uh, terima kasih juga kerana uh, sentiasa memberi sokongan kepada Zoom pantai eh setiap kali ada webinar. Okey untuk soalan pertama uh, apa ni fenomena air pasang besar terbaru-baru ni telah berlaku pada 4 hingga 7 hari bulan 11 baru nilah. Dan Datuk Ketua Pengarah JPS pun memang telah uh, membuat apa kita panggil uh, apa awal lah berkenaan dengan apa ni uh, ramalan akan berlaku fenomena air pasang besar tersebut dan kita telah wawakan dalam media-media utama negara lah dan termasuk Facebook. So semasa kejadian baru ni memanglah seluruh pegawai JPS seluruh Malaysia telah apa ni memantau keadaan tersebut memang berlaku beberapa tempat memang berlaku dan beberapa tempat baru pun ada berlaku apa ni apa ni banjir pantai Walau bagaimanapun tidak ada laporan ada kejadian hakisan yang serius lah setakat ini. Kita masih memantau eh, Dr. Adik dan saya pun menyerulah kepada semua pendengar hari ini kalau ada apa-apa maklumat boleh maklumkan kepada saya. Boleh maklumkan melalui Facebook, boleh menelefon kepada pejabat dan sebagainya dan kita akan mengambil tindakan yang perlu. Dan untuk makluman Dr. Adik dan seluruh pendengar hari ini, untuk makluman sekarang JPS sedang merancang untuk melaksanakan uh, so kita tahu sekarang ni salah uh, uh, satunya fenomena pasang besar yang keduanya kenaikan aras air laut ni oleh pemanasan global. So sebenarnya JPS uh, telah ada peruntukan untuk uh, melaksanakan banban -ban banjir banban -ban, uh, banjir pantai yang baru. Uh, so untuk kita menangani masalah kenaikan uh, aras laut dan air pasang besar ni. So insyaallah dalam masa 2 3 tahun lagi akan adalah Ban-ban ini dibina Sekarang ini beberapa tempat kita telah siap survey. Kita telah kenal pasti Dr. Adik lebih kurang 35 uh, 35 kilo Kawasan uh, Yang kita akan bina ban baru ini Dengan kos anda boleh bayangkan lah, 35 kilo so, InsyaAllah dengan terbina ban tadi Yang nak direka bentuk uh, Oleh uh, bahagian pantai Dan mungkin konsultan-konsultan uh, Yang kita akan lantik InsyaAllah akan apa ni boleh ditanganilah bertahan sebagaimana tajuk webinar kita kali ini. Untuk projek Johor Barat tadi memanglah struktur bila telah dibina lebih daripada 30 tahun pertamanya kita dah boleh declare struktur tu memang berjaya lah Dia telah bertahan di kawasan tersebut melebihi 30 tahun dan mungkinlah kita tahu so orang-orang teknikal semua tahu dia ada consolidation process pengukuhan apa consolidation process dan mungkinlah ada sedikit sebanyak pendapatan dan insyaallah kita akan buat survey dan sebagainya sebagainya dan kita akan top up lah kalau perlu dan kalau sesuai kita akan masukkan dalam projek fenomena air pasang kita yang yang apa ni yang sedang kita rancang. Soalan ketiga tadi apa Puan Ju? tiga. Saya rasa saya dah cover Dua je, okey. Dua je, haa. Uh ya, -huh. eh, mungkin ni Encik Khairul Sabri nak tambah. Okey, a uh, kita ada satu lagi soalan daripada daripada tolak burden squat. Okey. <laughs> Siapa ni? Okey, selamat pagi semua. Saya uh, ni a uh, okey. Selamat pagi semua. Saya Nor Asman dari UMP. Saya ada beberapa soalan untuk uh, tuan speaker. Apakah faktor utama hakisan teruk uh, kategori 1 di pantai nenasi pekan dan apakah tindakan atau cadangan kawalan dari JPS untuk pantai berkenaan pada waktu ini? Mungkin Cik Kauserbi boleh jawab. Baik, terima kasih. Terima kasih daripada VIP tadi ya Okay, soalan berkait berkaitan nasi tadi ya? Nasi. nasi. Kawasan saya itu, oh, bukan. Oh, orang <laughs> ni. Okay, kena. Okay. So, untuk makluman uh, yang bertanya tadi tu, basically uh, pantai nasi tu punca utama hakisan adalah disebabkan oleh uh, ombak lah ketika monsun. Dan juga um, uh, kalau kita tengok di bahagian utara bagi nasi tu daripada tanyu batu tu, uh, ada juga telah dilaksanakan pembangunan lah, pembinaan struktur-struktur. struktur struktur So ini sikit sebanyak telah mengganggu kita punya litoral littoral apa tu, pergerakan sedimen kan di kawasan pesisir pantai. So diburukkan lagi dengan keadaan ombak sekarang setiap kali monsun benda tu akan sentiasa berlaku lah. So untuk makluman uh, uh, tuan yang bertanya tadi uh, konsep reka bentuk untuk kawasan ni uh, telah pun dibuat. Um, and then basically Uh, untuk makluman juga kita dalam proses uh, sebenarnya dalam proses reka bentuk di kawasan projek ni di Batu untuk daripada muara sungai Tering tu sehingga ke muara sungai babar. So maksud, uh, sebenarnya um, proses reka bentuk sedang sedang dalam analisa uh, kita tak ada satu apa ni uh, struktur yang khusus kita melibatkan pembinaan struktur uh, struktur struktur hard engineering dan juga soft engineering kawasan tu sebab kita kita ambil maklum kawasan pantai Tanjung uh, Batu ni kawasan yang berpasir and then kita ada shale-shale di pesisir pantai tu so kita akan cuba kekalkan uh, kita akan uh, cuba nilaikan kawasan tersebut untuk uh, solution yang bakal kita laksanakan dalam projek ini nanti uh, akan beri impak yang positiflah kepada kawasan setempat akan menjadi nilai tambah kepada kawasan tersebut Iaitu dengan melibatkan pembinaan struktur high engineering dan juga soft engineering melalui kaedah business management Saya rasa itu kot boleh menjawab saya, saya, ini, Puan moderator saya hmm. nak tambah sikit So nah, saya, nak saya nak share itu. Ada echo saya, saya nak saya share oh, Kaedah JPS uh, uh, mereka bentuk uh, keseluruhan uh, kerja kita lah So uh, kalau kita ada dua kaedah in-house dan kita bagi kepada consultant lah. So bila consultant uh, kita lantik consultant untuk melakukan rekabentuk, kita ada jawatan kuasa teknikal yang akan menilai eh, saya, saya bimbang mungkin uh, pendengar akan terfikir kalau kita lantik consultant, consultant akan buat uh, sukati dia lah Tak. Sebab uh, consultant akan mengemukakan inception report yang perlu diluluskan oleh panel daripada JPS. Panel-panel ini adalah pakar-pakar dalam JPS dan kalau ada pakar pakaran dari luar, dari universiti dan sebagainya, insyaAllah boleh masuk sekali. Dan yang keduanya dia akan ada entry report yang pertama, entry report yang kedua, draft final dan baru final. Dan semua peringkat ini akan dinilai oleh panel penilai yang yang JPS kalau sekarang ini saya akan mengurusikan saya akan mempengurusikan mesyuarat itu. Jadi kita akan Uh, semak dengan teliti dan bila kita dah pasti bahawa semua benda yang ambil kira dan saya dah bentangkan dalam dalam webinar tadi uh, kemanusiaannya, sosioekonominya, flora faunanya, kita ada rekod semua tu. Kita ada temur temuramah dengan penduduk dan sebagainya. Mungkin ada dan kita ada bengke-bengke sepanjang proses rekabentuk tu. Kita akan buat engagement dengan public, kita akan buat engagement dengan stakeholder. So kita akan rangkumkan semua elemen-elemen tadi barulah apa ni consultant akan propose draft final dan barulah pihak GPS akan luluskan. So saya nak mintaklah kepada semua pendengar ini memberi kepercayaan penuhlah kepada pihak GPS dan kerajaan. Maknanya setiap projek pembangunan yang kita lakukan tu kita akan nilai daripada semua aspek. Bukan saya kata saya tak nak kritikan, tapi nak maklumkan bahawa setiap projek yang dirancang oleh kerajaan tu kita telah mengambil kira semua apa ni elemen-elemen yang ada dekat kawasan tu. Saya baru saja buat engagement dengan penduduk kawasan Kuala Nerus dalam hujan lebat a uh, minggu lepas so kita turun kita tengok dan uh, bila kita nak buat bread water contohnya kita akan jumpa dengan masyarakat nelayan You nak angle mana nak masuk ke bread water kami And kita ada kita boleh kita boleh uh, kita boleh run model kita kita akan dapat angle-angle yang baik tapi yang sebenarnya yang akan menggunakan bread water tu adalah nelayan Ada, uh, ada so kita akan turun bersama nelayan so kita nak tengok angle mana dan kita akan modelkan apa yang dikehendaki oleh uh, para nelayan dan penduduk setempat tu. Ha, sebab kita mungkin berkawan JPS, kita akan terlibat dengan projek itu paling lama pun tiga tahun. Lepas tu kita ada yang di Putrajaya, ada yang di KL, saya di Kelantan, setakat tu je. Tapi penduduk tu, anak cucu dia akan menggunakan breakwater tu, akan menggunakan laluan masuk tadi. So kita akan buat engagement dengan sehingga kita betul-betul puas hatilah. Barulah kita apa ni laksanakan satu projek. Itu saja. Saya serah balik pada puan moderator. Terima kasih. Ini last. Boleh? Boleh satu lagi. ada masa lagi kah? Ya. Okay, okey, satu uh, lagi. Satu lagi last. Satu lagi, okey. Hmm. Saya, saya akan <laughs> Saya akan ambil satu lagi soalan eh. Uh, untuk pagi ni baiklah ini soalan daripada Azlan daripada UTHM Semua universiti hari ni. Ha uh, itulah ramai eh okay. daripada U masuk hari ni okey. Thank you. Uh, tahniah kepada pihak JPS di atas uh, penganjuran seri, seri webinar ini. Uh, soalan dia nombor satu, apakah gencangan pihak JPS terutamanya dalam menangani isu isu pemendapan uh, di muara sungai dan bagaimanakah pemantauan isu itu dilaksanakan dan soalan dia yang kedua Apakah perancangan pihak JPS uh, dalam menangani isu hakisan pantai dan juga pembangunan di kawasan uh, peranginan sebagai contoh uh, Port Dickson, Langkawi, Batu Ferringhi, Pantai Puteri dan uh, beberapa kawasan lagi. Sebagai contohnya di Pantai Cenang Langkawi, terlalu banyak hotel-hotel dibina sehingga menutup uh, pandangan laut. Suatu ketika dahulu jika kita memandu di uh, Jalan Patan Senang itu Dapat dilihat lautnya biru terbentang luas Sedap mata memandang Jadi uh, Tuan Haji mungkin boleh jawab soalan okay. Soalan dari siapa tadi? Dari uh, Azlan dari UTHM Do Uth Doktor Azlan Terima okay. Doktor So saya rasa ni bukan soalan, ni satu saranan. Okey, so sebagaimana yang telah disebutkan oleh saya dan Cik Harus Sabri tadi memanglah perancangan kita kita akan cuba mengawal lah hakisan termasuklah di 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 mana mana pun yang paling besarnya kita apa nih kita akan wujudkan ISMP tu so semua kerajaan negeri kita minta uh, menggunakan pakai ISMP kita. So selepas uh, uh, kini dan uh, uh, sekarang pun ni uh, pihak GPS uh, daerah akan uh, membuat komen-komen teknikal dalam uh, permohonan kebenaran merancang daripada pihak Pak maju itu berdasarkan kepada ISMP sedia ada. Ha. so daripada situ dan kita berharap dan sebenarnya memanglah kerajaan negeri pun sentiasa mendengarlah nasihat daripada pandangan-pandangan daripada JPS. So semua pembinaan dan apa sahaja perlulah uh, direka bentuk berdasarkan garis panduan yang telah ditetapkan oleh JPS dan saya dan tim di bahagian uh, pantai ini akan menyemak permohonan-permohonan itu. Dari segi kebenaran untuk uh, pembinaan sehingga menghalang uh, apa ini, pemandangan uh, pantai so, sesedap apa tadi, sedap mata memandang tu itu di bidang kuasa PBT tapi saya rasa PBT pun nak akan mengambil kira semua ni mungkin yang dah terlepas tu terlepas kita move on kita move on dan kita laksanakan yang terbaik untuk apa ni generasi uh, akan datang insyaallah mungkin encik Zabri nak sambung okey itu sajalah encik Nazlan so kalau ada apa lagi uh, boleh berkunjung ke bahagian pantai terus so, saya dah dah balik pada moderator Okey. Uh, baiklah. Nampaknya masa pun dah uh, sampai ya. Eh? Jadi uh, terima kasih uh, Tuan Haji Zainal Fikri dan uh, Saudara Khairul Sabri di atas jawapan-jawapan uh, yang sangat padu itu tadi. Diharap soalan-soalan uh, yang diberikan tadi telah terjawab dengan jelas ya. Baiklah. Okey. Um, jika kita lihat uh, dan dengar dengan jelas semua penjelasan yang diberikan oleh uh, dua orang ahli panel kita tadi hakisan pantai ini jika tidak ditangani dengan bijak ianya akan terus uh, mencetuskan uh, masalah di kawasan pantai jadi usaha untuk mengurangkan kesan hakisan pantai ini perlu dilaksanakan secara terancang dan bersepadu. Selain daripada kerja-kerja kejuruteraan -kerja yang boleh dilaksanakan, ia juga memerlukan kesungguhan dan kesedaran daripada semua pihak jadi mungkin uh, Tuan Haji ingin uh, menyampaikan sepatah dua kata dan seterusnya memberi sedikit rumusan dengan pengupasan topik webinar kita pada pagi ini. Dipersilakan Tuan Haji. Okay. terima kasih. Puan judul uh, akhir katalah saya ucapkan terima kasih kepada semua pendengar hari ini. Saya tengok lebih kurang 300 orang eh yang telah uh, apa ni menyertai webinar kita hari ini bertajuk Hakisan Pantai. Bertahan atau biarkan? So, maknanya dari keseluruhan webinar kita hari ini, kita sedang bertahan. So, insyaAllah kita minta sokongan padu daripada semua, termasuklah pihak universiti. Dan apakah solusinya? Solusinya kita kena sama-sama patuh akur kepada garis panduan yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan melalui JPS supaya Uh, pembangunan yang kita lakukan adalah lestari, mampan dan memberi manfaat, bukan yang pembangunan yang akan uh, sebagaimana saya sebut tadi adalah tangan-tangan manusia yang merosakkan laut dan uh, bumi. So kita itulah jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua pendengar dan terima kasih juga kepada ustia hari Profesyen Teknik Negara 2021 dan taniah kepada semua uh, kaki tangan profession teknikal negara kita adalah tulang belakang pembangunan negara dan insyaallah kalau diberi peluang satu sesi lagi berkenaan dengan fenomena air pasang besar akan dihostkan oleh bahagian pantai insyaallah dengan arman pakar pantai di JPS ni akan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan insyaallah kita akan wawarkan lepas ni so itu sajalah sekali lagi saya harap apa ni webinar kita selama hampir dua jam hari ini dapat memberi manfaat memberi penjelasan kepada semua dan jika ada apa-apa persoalan -apa lagi kalau ada soalan yang belum terjawab di Zoom ataupun di Facebook tu saya akan minta beberapa saya jawab dan jika ada lagi boleh terus berhubung melalui Facebook dan juga boleh datang ke pejabat kami di Putrajaya belakang JPA itu saja semoga ada manfaat insyaallah Bismillahirrahmanirrahim. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih saya ucapkan kepada kedua-dua ahli panel webinar kita pada pagi ini iaitu Tuan Haji Zanafik Fikri bin Haji Dawud, Pengarah Bahagian Perusahaan Zon Pantai JPS Malaysia dan Saudara Muhammad Khalil Sarbi bin Aduah, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Perusahaan Zon Pantai JPS Malaysia di atas uh, perkongsian dan penerangan yang sangat menyeluruh itu tadi. Sekian sahaja, saya Najulahika Binti Jamaluddin sehingga berjumpa lagi di lain waktu dan terima kasih diucapkan kepada semua peserta webinar kita pada kali ini. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okay.